Hai, assalamualaikum. Saya Haki Zakir Flick Gaming. So, hari ni kita nak main Roblox. Sorry le, semalam kita tak buat video ya. So, kita sangat penat ya menjual kondok. Terima kasih semua yang datang dekat Akilicious Gaming Kelebar, Akilicious Kota Masai. So, ada juga yang bagi hadiah. Banyak hadiah weh. Sebelum kita start main game, kita tunjuk ada hadiah. Banyak weh. So, Haki nak tunjuk sikit-sikit. Tunjuk cepat-cepat lah. So, yang ini hadiah daripada Ryan. Ryan bagi hadiah. Masa tu Haki tak sempat jumpa dia. Haki datang kedai lambat sikit. So, kita tak dapat jumpa. Betul. Gambarnya pun dekat Akil. Dia tak send lagi. So, dia bagi Akil. Tahu dia bagi Akil apa? Taruh pom-pom. Pisha. Kecil betul. Macam. Jom. Dapat pisang. Wow. Bukan satu ya. Dia punya saiz pisang. Wah. Banyak lagi pisang. Lepas tu ada buah jambu. Boleh makan? Boleh. Kau buka lah. Buah pisang. Kita kena makan cepat. Lepas tu ada masuk, kan? Ada Ferrero Rocher. Ada Cloud Nine. Ada Kit Kat. Ada Super Ring. Lepas tu dia ada bagi surat kat kita. Kita makan pisang. Wah, wow, salam. Okay, from Ryan. Ni Ryan tulis. Hai Abang Akil, ni semua untuk Abang Akil. Hadiah ni nanti buat unboxing. Setiap hari saya tengok video gaming. Bagi pisang. Terima kasih Ryan. Nanti mainlah Adopt Me, Lifetopia, Car Obi. Pisang tu untuk Afiq Kentang. Afiq SKS. Yang jamu tu untuk Hibus. Terima kasih banyak. Eh, kita buat thumbnail nak. Oh, kau dah makan? Tak apa. Boleh. Okay. Sekejap. Haki nak buat thumbnail kejap. Terima kasih, Dab. Ryan. Mesti dia sedap. Dab. Pisang kot. Cepat. Kau ambil satu. Kau ambil dua lah. Okay. Tanduk. Aduh. Sekejap, jambu tak bayar lah. Kita buat ni. Pisang. Thumbnail kita. Lagi sekali. Sekejap. Aduh. Terima kasih adik Ryan bagi Abang Akil dengan Abang Afiq Kentang hadiah. Yes. Lepas tu ada juga hadiah, ada yang bagi hand sanitizer. Betul. Akil sangat perlukan ni sebab ramai yang datang kedai kan. Yes. Nak, salam Abang Akil. Salam Abang Akil. Okay, sebelum salam. Amin. Yang sanitizer tu adik ni yang bagi Abang Akil. Thank you. Tau, bagi Abang Akil hadiah. Dia bagi lagi hand sanitizer. Lepas tu ada yang bagi ini pula. Yang ini namanya adik Adam ke? Akil pun tak ingat. Tapi inilah adiknya. Dia bagi Abang Akil patung comel. Sorry lah, rambut Akil ni baru habis mandi ya. Ada hadiah ini comel. Lepas tu ada yang ini juga. Yang ini ada orang lain juga bagi. Ini patung apa? Koala. Comelnya. Yang koala tu adik ni bagi. Adik comel ni bagi. Sarah. Nampak adik ni. Terima kasih banyak. Mari kita tengok. Dia bagi apa? Keychain koala dengan hi, assalamualaikum, stay safe, be good, happy always. Okay, lagi. Apa lagi? Di dalamnya. Kosong. Okay. Oh, kosong. Dia kosong. Macam ni lah. Kita buka macam ni. Ada. Tukar. Ada ini. Ada ini. Ha, cantik lah. Kreatif adik ni ya. Terima betul kasih tak? Banyak. Oh, saya Melati. Nama dia Melati. Adik Melati. Ini adik Melati ni. Terima kasih adik Melati. Lepas tu dalam ni ada juga frame. Yo. Oh, gambar ke? Yang ni siapa bagi? Yang adik itulah tadi. Adik yang ni bagi. Wah, dia craft ni. DIY. Ya, yeah, DIY. Guna ni je. Dia makan aiskrim. Dalam dia ada ni. Lepas tu ada. Oh. Wah, tanya Abang Akil menang ABP saya dan itu, keluarga sentiasa support. Dia, awal-awal dia nak lukis muka. Tapi dia tak ada terang lukis muka kan. Tapi cantik kan. Wah, tapi still lawa juga. Kan. Dia tulis daripada Ashira, Alisha dan Awish. Awish. Okay. Yang lukis ni kakaknya baru Akil ingat. Ashira dengan Alisha. Terima kasih untuk Abang Akil dia buat. Sumpah cantik. Dia punya lukisan pun cantik. Ada stiker-stiker comel. Stikernya comel weh. Lepas tu ada lagi banyak lagi. Nanti Abang Akil akan tengok lah ya. Akil tengok dekat belakang. Akil dan Afiq Kentang. Oh, adalah. Yang ni semua surat-surat dibagilah. Terima kasih banyak. Jadi, kita dah banyak dah bebel. Banyak bebel. Adalah. Last. Last one.
Jap-jap, banyak sangat hadiah Aki dapat. Korang ni suka bagi Aki hadiah. Terima kasih banyak. Aki rasa malu nak terima hadiah daripada korang sebenarnya. Tapi kita ambil je lah. Ye. So, yang ini pula, Aki adik ini pula. Tada! Diorang ni berdua bagi abang Akil ini. Ha, Aki tak tahu apa hadiahnya. Kedai, ahli kelas tu lah. Tak tahulah. So, dalam ni ada... Tada! Botol plastik. Botol. Betul. Hello. Hey. Tak tahulah botol. Ada ni penutup dia. Tak ada penutup. Tak ada penutup. Ini je. Okay, tak apa. Aki tak tahu kita apa. Kita dapat bag. Kita fikir daripada luar kota. Yes. Aki tak tahu hadiah apa lagi ni. Ini ialah mini humidifier. Wow. Mini humidifier. Ini ge-ge-ge gaming dah jadi macam Amor Safe. Tanduk. Cantik weh. Wah, ada tanduk. Tanduk dia warna kuning. Kan? Comel. So nanti kita pasang lah. Kita pakai. Botol ni lah. Botol lah. Pandai betul lah kau. Macam ni. Okay lah. Nanti lah kita pasang ya. Okay, dah banyak sangat membebel. Ini bukan Aki Zulkifli channel. Ini gaming. So let's go kita main Roblox. Bukan Roblox. Let's go. Okay, inilah profile kita Aki Zulkifli Gaming 1. So hari ni kita nak main game yang korang request, iaitu yang Area 51. Dia escape lah, kena lari lah daripada ni dia. Survive and kill the killers in Area 51. Area 51 ni tempat alien. So kita kena selamatkan diri. Kena survive lah, selamatkan diri lah. Kalau kita jadi pembunuh, kena bunuh lah. Kalau jadi mangsa, kena lari lah. So jom lah kita main game ni. Let's go. Harap-harap best lah, sebab tengok macam banyak hantu ya. Ada Chucky, ada Slenderman, ada macam-macam lagi. So dia ada bunyi menyeramkan. Alamak, bunyi hantu ke? Okey, boleh play terus ke? Boleh. Alah, hantu ni. Alah. Kau tengok hantu kepala tu. Comel kau kata. Okey, dalam ni Area 51, dia ada macam jalan cerita kot. Okey, masuk dalam ada alien. Okey. Aki nak tutup lah suara dia macam hantu je. Ini apa, Sonic? Sonic berhantu. Sonic berhantu. La ilaha illallah. Okey. Lepas tu ada apa? Alamak, ada darah. Ada darah di meja bedah. Siapakah itu? Pack a punch. Ada apa benda ni? Increase your firepower. Ni tempat apa ni? Mana hantunya lagi? Ni tempat duduk. Okey, korang sabar. Korang tengok dulu apa yang ada dekat sekeliling ni. Ada orang mening soy. lepas tu ada apa? Api. Mentol. Mentol biru pula ya. Apa benda lah ceritanya. Lepas tu berjalan. Ni lah Area 51. Tempat alien. Tempat alien ada banyak hantu kot. Ada hantu. Dia okey. Dia ulang balik lah. Yang tadi hantu lain. Yang ni pun hantu lain pula. Bila kita masuk lagi dalam, dia ada siapa pula? Kau rasa ada siapa? Ada Hulk kan? Pakcik apa? Alien. Ke entahlah macam alien. Tapi saudara aku kot. apa benda lah mukanya macam tu. Ni iklan. Ikan-ikan Jaws. Ubat gigi. menghalang betul lah yang select and option tengah ni. Danger. Okey, ada apa kau rasa? Mari kita tengok. Satu. Tak ada apa lagi. Bahagian bahaya pula kita masuk je. Lepas tu boleh masukkan kad di sini. Ada apa? Banyak weapon. Banyak alat-alat machine gun semua kita nak tembak. Hantu-hantu. Ada jet juga. Kita boleh naik jet ke? Tak tahulah. Aku tak tahu game ni. Tak tahu game ni macam mana weh. So mungkin kita akan keluar daripada Area 51 menggunakan kapal terbang. Kita kena lari lah kot daripada inilah kita. Macam tu lah. Lepas tu ada yang tak selamat ya. Innalillah. Mening soy. Ya, kita tak panggil meninggal Kita panggil mening soy. Kita ikut miau. Lepas tu ada alien. Ada alien punya UFO kat sini. Tu telur. Telur. Okey, dah. Dia dah ulang balik. Okey, so jom kita start game kita. Play. Nak classic mode, killer mode, juggernaut mode. Classic lah dulu. Classic je lah. Okay, so classic, survive and kill the killers with other player. Okay. So normal, hard, extreme. Aku boleh main dengan kau ke? Tak tahu. Aku pun tak tahu. Normal. Kau main apa? Jom normal. Go. Tekan normal.
Alright, so apa yang perlu kita lakukan? So Akif kasi, yeay, hai, assalamualaikum. Saya ada masuk dalam. Hey, wait, aku termasuk dalam. Cepat, Afif kentang. Tolong, kebab bom. Okay, jom. Kita kena lari daripada tempat ni ke? Nak buat apa ni? Ini, okay, find the ray gun, find the alien. Oh, dekat atas ni adalah find the alien. Oh, kita kena buat kerja ke kat sini? Ya kot. Jom. Oh, kita masuk tandas dululah. Tandas nak encing jap. Okay, tak ada apa. Oh, bukan tandas. Ini macam lift lah, ya. So, kita kena selesaikan tugas dekat sini. Apa yang kita nak buat, Afif Kentang? Okay, kita mulakan dengan kanan. Jom. Dengan kanan, lompat. Lepas tu, ni ada hantu, gambar hantu di sini, ya. Oh, Microsoft. Sini, masuk. Jalan mati. Kalau jalan mati, kita mau ke mana sih? Sini. Ke kiri. Tak boleh buat apa kan? Ini boleh buka tak? Tekan. Boleh. Wah, terapapam. Sana nak lari ke? Di sini lah, belok kiri dulu. Sini, kita cari apa-apa yang ada dekat sini. Besar ni tempat ni. Kan, besar sangat tempat ni. Ya Allah, ini apa benda yang kita kena buat ni? Amo. Oh, hai. Assalamualaikum. Ini amo. Amo peluru. Nak ambil peluru ke? Boleh ambil? Find the ammo bag. Okay, find the ammo bag dah dapat. Dia dah tick dah sebelah kiri tu kan. Okay, bagus. So, kita kena cari apa pula? Nak cari apa pula? Jom. Kita terus yang bahagian tadi tu. Dia boleh tutup balik ke? Oh, tak boleh. Akhirnya tekan, dia tak ada function dia. Jom. Kita jalan. Alamak. Ada orang dah ada ni. Pakcik ni boleh menembak eh? Ikut, habis dulu dia ada weapon kan? Mungkin dia dah jumpa tu kot. Kau nak ke mana? Aku ikut kau. Itu. Alamak, ada setan. Bukan setan. Dia lompat. Dia datang ke? Dia dah. Alah, dia datang ke. Nak lari ke mana? Sini, efek kentang. Lari. Wah. Ya Allah, tolong. Ada Chucky belakang kita. Mana? Chucky. Mening soy. Ya Allah, muka Chucky. Wah, pandai lah mamat ni ada, kan? Ada weapon. Dia ada weapon. Tepat. Alamak, hantu apa benda tu. Wait. Do not weapon. Open this door. Jangan buka. Aku dah. Slenderman. Lari. Ya Allah, nasib baik dia ada pistol. Mana nak dapat pistol? Jom. Kita kena cek pistol lah. Jangan fake kentang. Jangan buka. Allahuakbar. Banyak. Ni. Mana? Tolong. Pakcik ni dah pukul. Belakang. Ada orang meninggal. Tolong tembak. Allahuakbar. Allahuakbar. Mato. Ada pisau. Boleh ambil pisau. Tak boleh. Balik. Tak payah. Boleh lari eh? Tak tahu. Aku jalan macam biasa je. Kalau katakan lari tu. Jap. Alamak, ayah ada hantu kat sini. Macam mana ni? Kejap, kena elak dia. Pusing, kita main pusing. Dia kejar Afif Kentang. Assalamualaikum. Kenapa cik tak nak kejar saya? Cik nak pisang besar eh. Pisang saya kecil. Pisang saya lah, kecil. Aduh. Alamak. Aku kat sini. Tak nak. Okay. Kita selamat ya dekat kotak. Tak nak. Dekat kotak kita selamat. Tak nak. Pecik busuk. Dekat atas tu boleh naik ke? Dia boleh melompat tau. Saja nak cakap. Okay. Dia boleh lompat. Tapi lompat dia tak berapa tu lah. Mana dia? Biasa-biasa je lompat dia. Situ boleh masuk tak? Tak boleh. Satu, dua. Alamak, aku lari dulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hai ninja. Nak pergi mana ni? Boleh lah masuk. Boleh ke? Boleh. Patah balik. Mana hantu tadi? Hantu tu ada kat bawah tu. Lompat lompat je. Dia tak nampak kita. Dia tak nampak. Pura-pura tak nampak. Okay, masuk. Lompat je. Hayat. Boleh lah. Wow, jalan rahsia. Jom. Okay. Jom. Aku tak lompat, dapat jalan kena lompat. Kau kat mana? Kau dekat sini, okay. Lompat. Okay, main sini. Ikut. Kita di jalan rahsia je tiba-tiba. Wow, okay. Ni, jap. Hati-hati, slow sikit-sikit. Find the secret path. Kita dah jumpa secret path. Ni nak ke mana? Okay, ni secret path yang pertama. Alamak, pakcik ni kenapa mening soy kat sini? Mana yang tadi mening soy? Kita ada ni surat. I took some notes or secret kau project. Kau mana dapat ini, surat? Ini dekat atas meja. Meja? Only personal authorized the king. We cannot tell you more about this. Belakang. Dia tak boleh panjat. Belakang ada enemy. Ya, dia tak boleh lompat. Dia boleh lompat. Siapa kata tidak sini, boleh? Sini, lari. Mening soy.
Aku lari dulu. Banyaknya setan. Ni sini okey tak? Sini ada orang. Oh, angkat kan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Mana lu? Aku dah jumpa. Dah jumpa. Wow, dia bunyinya pun sama. Kokoroyuk. Jangan lari. Okey, siapa nak lawan dengan Akil? Oh, kita ada surat kat sini. Dalam. Ada surat yang kedua, I am survivor bla bla bla. Malas nak baca. Betul. Kita malas membaca ya. Sebab malas macam tak ada function ni. So kita ini ada apa benda? Enter code. Enter the code. 012 01999. 999. Salah. Tak tahulah kod dia apa, kita 0-1-4. Kena cari. 14. Lepas tu tekan-tekan tak dapat. Alah, ingat ke tahu. Okey. Jom kita jalan dekat sini. Tapi sediakan pistol lah. Apa-apa jadi selamat ya. Betul. So belakangnya tak ada apa. Kiri. Oh, ada sonic hantu. Jom. Fun je. Okey, kita buka eh. Buka. Bismillah. Oh, ada sonic. Ada. Ada sonic. Oh, sonic kembali. Oh, laju kau. Oh. Bang. Laju betul sonic. Makan itu ya. Cek jamban mana tahu. Cek ada jamban. Ada surprise. Dekat bahagian sonic tadi tu. Ha? Ada hantu. Oh, tak boleh buka lah kan. Boleh buka. Kalau buka aje ada sonic. Ada hantu. Dia akan keluar kot. Mana ada? Ke dah okey. Aku dah settle. Wow. Sudah set. Oh. Boleh naik atas. Kau kat mana? Kau kat mana? Sini. Lompat. Naik. Oh. Kau tu nak belok ke mana? Ke kanan. Hai Sonic. Sonic ada kat sini kenapa? Kebab bom. Pam bom. Boom. Tembak. Okey dah bang. Dah. Naik atas, lepas tu ada tangga ni. Tangga mana? Oh, tangga panjat. Hmm. Kejap eh. Bismillahirrahmanirrahim. Panjat. Okey, boleh. Secret path lagi. Yes. Yeay, jom. Oh, aku dah nampak. Kat mana? Jom. Kita kena meneroka. Sakitnya. Oh, jatuh. Oh, ke tempat ni? Bom apa ni? Jangan tembak. Kejap. Tak boleh tembak ke? Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Tak ada apa. Radiation. Ikut. Oh, dapat tu. Dapat apa? Boom. Achievement. Ada hantu. Wah, aku mati. Allah. Tidak. Ambil kau bunuh fi kentang aku. Ambil kau. Sorry. Aku tembak macam tak ada tembak. Allahu Akbar. Ding. Kau respawn balik ke? Boleh respawn, boleh hidup balik tak? Ah, okey. Mana fi kentang? Jap. Aku nak naik atas balik. Kau naik atas balik macam mana? Aku risau je. Okey. Sabar jap. Hai. Cak. Okay, Cak. Jom. Satu. Ini ada game pass. Game pass tu tak apa. Ooh. Ini. Kita tengok. Ada. Okay. Want to share killer with this MG, then click here to buy one. Lah, aku ingatkan hantu. Oi. Aku pernah jadi hantu. Can't find the weapon. Want it instantly, then click here to get the instant UU respawn. Oh, 90 robak. Want to run faster? Tapi murah lah. 10 je. Kan? Macam murah je. Damage sikit pun tak nak. Macam murah. Want more health? Okay, tak nak. Strike killer with the engine, then click here to buy one. Jom. Jajak, aku punya robak berkepuk-kepuk. So, nak jadi VIP ke? Tak payahlah. Tak payah. 90 robak je pun. Robak Akil. Oh, tajam. Kalau kau pukul karakter tu. Nyawa tolak. Ni ada apa pula kat sini? Tak nak. Cuba peluk. Peluk. Korang kasih sayang. Nyawa dah tolak sikit. Ha-ha. Jom. Wih. Oh, ni ada lampu sikit. Ada lampu. Dia berlampu pula. Tu kat mana? Tengok muka kita. Lah, muka alien. Handsome. Kan, handsome betul. Jom. Oh, sini ada lampu. Jom, naik atas. Boleh naik atas. Cici. Oh, ini turun ke bawah. Bukan naik, ya? Kau nak tekan? Tak, aku main tekan je. Sekali nanti buka. Tapi berlampu, ya? Jom. Oh, ni apa ni? Assalamualaikum. Oh, ada topi. Tak boleh pakai pula topinya. Dalam ni? Tak boleh buka? Tak boleh. Macam tak ada apa. Mari kita berjalan-jalan. Assalamualaikum. Food supply, tempat makanan. Jom, kita cek makanan. Oh, ada acid pula di sini. Oh, terowong rahsia ke? Tak, boleh?
Tak boleh eh? Bukan terowong eh? Okey, bukan. Habis tu apa motif tempat ni dibuat? Macam tak ada apa pun. Macam tak ada benda je. Kan, jom kita keluar, kita keluar. Di sini lah. Eh, kau kat mana? Kat tadi. Ada apa? Bawah ni. Bawah? Lah. Tempatnya kecil sangat. Oh, laluan rahsia baru. Ambil surat. Nombor 9. Oh, ni paper 1. Oh, ni paper nombor 9, 10. Oh, tadi kita kutip kertas. Ada banyak kertasnya. Oi, ada banyak kerja kena buat kat sini. Ada banyak. Ni tekan. Dia ada banyak lah, dia punya mission. Tapi buat apa kita nak siapkan missionnya? Jom. Eh, kau buat apa? Kau membaca ke apa? Kau mencuba? Aku try main pulas ni. Oh, tak payahlah. Perkara yang sia-sia. Kau kan nak tidur sekejap. Jom. Lari. Jom. Oh, itulah jalan rahsianya. Lepas tu boleh panjat balik. Nasib baik boleh panjat. Betul. Tapi kita jadi hijau lah. Mak kau hijau. Jalan. Jom. Kita cari tempat lain lah. Jom. Apa benda lagi ada kat sini? Nak belok mana? Aku pun dah tak ingat. Tiba-tiba kita jumpa kan. Ada. Patalik. Mana? Oi. Tak ada pun. Oh, ada. Wow, ini pun bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Okey. Hati-hati ting. Oh, ada serigala. Mana? Serigala. Oh, kat bawah. Allah, sakit. Serigala tu digigit. Dah mati, aku dah mati. Oh, nasib baik. Oh, kat sini ada secret door. Jom. Haalah. Jom masuk. Lah, tak boleh. Ni daripada atas. Oh, dia atas macam ni. Tak apalah. Jom. Siapa? Oh, mak kau mati. Jangan. Eh, kenapa? Aku termati terkena kat kipas tu. Oh, okeylah. Oh, ni kau jatuh eh? Haa, jatuh dalam kipas tu. Boleh jatuh? Oh, tak boleh terkena eh? Haa, terkena kipas. Alright. Macam tak boleh keluar je. Ke nak tembak? Kebabum. Boleh mati kan? Tak tahulah. Tak boleh lah. Tak boleh. Ke yang switch tadi tu? Oh, Afiq Kentang jadi ni lah pisang. Pisang hancur. Jom. Pecah dah kita semua. Jom. Akhil rasa ada jalan lain. Jom. Last. Kita masuk. Kita nak tanya pakcik ni tak? Selamat datang. Oh, tak apalah pakcik. Pak Cik nak bagi tips tak apa. Saya pakar. Jom. Satu. And I see my lonely. Alamak, Afiq Kentang dah bertukar tempat ke? Oh, sebab dia ada banyak game, makin rasa lah. So kita kena cuba satu-satu. Tak apa, biar Akil berdikari. Marilah kita berdikari bersama-sama. Oi, macam mana aku nak berdikari ada Slenderman? Aduh, hai, kena tangkap. Aku boleh masuk balik. Nice. Oh, nasib baik. Ada Slenderman tadi. Aku kena bunuh macam tu je. Sia-sia je. Jom. 1, 2, 3. I wanna live. Allahu Akbar. Apa sih tadi? Tahu-tahu digigit. Lari. Buka pintu. Cepatlah. Alamak, Afiq Kentang. Alah, ninja tu pun. Allahu Akbar. Apa benda aku nak buat ni? Dia kejar aku. Apa dia mengangkak je macam kau kejar dia balik. Oh, nasib baik ada orang tolong bunuh. Okey, Aki selamat. Alhamdulillah. Allahu Akbar, banyaknya hantu. Ha, main sini. Abang, akak, main singgah. Slenderman nak makan. Tembaklah Slenderman tu. Alhamdulillah. Boleh kita pijak-pijak Slenderman ni. Tapi banyaknya hantu weh. Jom kita teruskan perjalanan kita. Apa? Kenapa kau kat mana? Aku kat belakang kau. Dia lari! Sini. Sana aku dah nampak hantu. Alamak, dia kena semulih. Tak ada pistol ke? Alamak, situ pun ada hantu. Banyaknya hantu kat sini. Tiga. Yang hijau tu bukan kawan kita ke? Oh, dia yang tu. Pembunuh tu. Lari. Okay. Sini kita tak jalan lagi. Tadi kita naik atas kotak tu. Okay. Buka. Tekan hijau tu cepat. Dahlah dia buka lambat weh. Oh, tempat alien ke ni? Masuk. Jom. Yeay. Kita tersekat di skala 6 dalam ini. Lepas tu? Apa yang terjadi pada kita? Oh, tak ada apa ke? Tak ada. Macam tu je. Masuk je. Okay. Lepas tu? Nak buat apa? Oh, ada pakcik botak kat luar tu.
Terteleport. Okay, okay. Wee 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 wee. Oh, wow. Kita bertukar. Wow. Kita teleport di mana sih? Ada kunci atas ni, atas PC. Wee, kita pergi kat mana ni? Find the ammo bag. Apa elektrik ni balik? Kita mimpi ke? Oh, pack a punch. Wow. Ada banyak. Banyak barang lah. Dia suruh. Ada pembunuh. Allah. Dia kat belakang aku. Hantu. Dia kenapalah hantunya kat situ. Kita tengah. Makcik. Sorry makcik. Makcik tu dia tak kejar aku. Kenapa yang hantu tu juga kejar aku? Wee. Macam mana aku nak lari ni daripada hantu? Ya Allah. Tolonglah aku nak selamat. Kejap. Ni macam tempat berpusing-pusing je. Makcik. Sorry makcik. Makcik ni macam tak ada perasaan lah. Makcik di belakang tu kerja. Aku tak tahulah. Dia macam berpusing-pusing ni tempat ni. Adakah kita... Kita sesat. Korang tolong komen kat bawah. Kita tak tahu apa sebenarnya. Akak mesium. Cium main peluk start. Akak ni baik. Akak ni baik lah. Akak. Akak tu macam baik je. Ada tempat rawatan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita boleh headshot siapa yang mari dekat. Allah. Okay, buka dulu. Hantu ke tak? Mampus. Bukan. Hantu. Okay. Siapa lagi? Siapa di dalam bilik air ni? Boku Aci Cemida ke? Dia macam Squid Game punya tandas kan? Okay. Mana hantu yang tadi? Dalam ni ada Sonic aku rasa. Allahuakbar. Mati. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Kita headshot sahaja anak-anak semua. Sekejap. Akil akan selamat selagi kita ada. Afiq datang. Hai. Badut. Kebabu. Akil datang. Tercidur. Akil selamat ke Afiq datang. Berjoget. Pijak. Aku ingat hantu dia okay. Bawa aku nak berjoget. Sekejap. Mana hantu? Tak ada weapon. Aku tak ada weapon. Okay, ada weapon. Tada! Mana? Ada hantu je kita tembak ya. Aki dah bunuh tiga ekor hantu ya. Jom. Aki rasa kita kena terus je. Adakah itu hantu? Bukan. Aki nak tembak Slenderman. Hoi Slenderman. Ambil kau. Matilah kau. Robot. Matilah kau robot. Okay, lagi. Ambil kau. Tu. Kiri kau. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Headshot! Siapa lagi? Lai. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam ni. Sini. Alien! Wow! Ada telur. Ada telur. Alien lah. Dia bukan alien, dia telur. Ada telur. Telur alien. Telur mata. Wow. Kita boleh angkat ke barang-barangnya, potion semua? Try lah. Tak boleh angkat. Macam ada orang menyorok je dalam ni. Biarlah. Yang penting Bismillahirrahmanirrahim. Mana? Tak ada pun. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Headshot! Bismillahirrahmanirrahim. Slenderman mati. Matilah kau. Aki pro. Chucky. Mana Chucky? Ke depan tu. Hai Chucky. Tak nak. Chucky, hai Chucky. Mari sini. Alah sayang abang. Baby. Makan ninja tu. Aki tak nak selamatkan ninja tu. Makanlah kau. Bawa aku tiba-tiba. Jom. Baru dia mati. Mana? Aku tak tahu ada apa ni. Kan? Dia macam tempat dia banyak gila 95, tempat. 95-486. Banyak sangat tempat. 95-486. Kat tempat yang tadi tu. 95-486. Aku dah ready kan. Okay. Jom. Slenderman. Jaya aku tembak Slenderman belakang dulu. Belakang tu ada. Ya, tahu. Jangan bunuh. Api kentang. Belah kiri ni pula ada apa? Ya Allah, game ni perlukan apa? Kosong. Game ni perlukan apa? Otak je untuk berfikir macam mana nak keluar daripada area 51 ya. Betul. Tapi sini banyak betul hantunya. Dan jangan buka pintu dia kata. Chucky. Ambil kau. Jom, dalam ni ada CCTV. Dia tengok kita kot. Allahuakbar.
dah habis dah kita main Area 51. Bismillahirrahmanirrahim. Boom. Tapi seronok lah ya kita main. Ya, dia perlukan minda. Cergas dan sihat. Untuk benar. Korang suka ke main game tu? Cuba komen kat bawah. Jadi terima kasih sebab video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Dan kita jumpa di video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.